Penyanyi Aina Abdul tampil dengan single terbaru bertajuk Sepi. Haha, Melody nak tanya jugalah dan nak tanya sikit. Apa maksud lagu ni Aina? Adakah anda merasa sepi? Haha, jom ceritakan sikit kepada peminat-peminat. Sepi ini mengisahkan perjalanan hidup saya. Selepas saya habis program Mentor Legend dulu, orang semua tanya saya menghilang. Sebenarnya saya menyanyi di pub-pub, di kelab. Lagu ni tribute untuk semua anak seni yang mengalami apa yang saya alami. And at the same time, untuk sesiapa saja yang struggle dekat luar sana, usaha kita semua akan berbaloi. Jadi kan Aina, apabila macam, yelah ramai yang komen-komen yang positif, ada juga komen-komen yang bila baca tu macam, okay, ini kecaman ke apa ni? Macam tu kan. Ada yang mengatakan Aina Abdul mempamerkan aksi wanita Melayu di kelab, iaitu di bar. Kat belakang tu ada macam botol-botol, botol apalah kan. Betul ke macam orang cakap Aina nak pamerkan aksi wanita Melayu minum? Ayuh, apa ingat macam tu? Sebenarnya saya dah bersedia dengan alat ini. Kita memang ada banyak feature dengan benda-benda yang macam censored sikit. Tapi saya nak gambarkan, this is the situation. Kalau korang rasa salah faham, itu Aina tak boleh bantulah. From my side, kami cuba nak create the same as close as possible dengan situasi yang Aina pernah lalui. Aina pernah lalui lagi teruk daripada ni. Sebagai anak seni, saya hanya mencari rezeki dan cari duit makan. Mestilah kita nak sampaikan mesej yang baik kan? Siapa ada nak sampaikan mesej yang tak elok kan? Aina. Tapi yelah, apabila seorang cakap macam tu, dah beranak-ranak lah komen yang sebegitu. Yang tokot tambah ni pun ramai . Dah lah mempamerkan aksi wanita Melayu, bertudung pula tu. Adakah Aina Abdul menggalakkan lepas ni orang-orang nak pergi pub ke apa? Okey, tak apalah, tak salah pun. Aina Abdul pun pergi, dia pakai tudung kot. Boleh je duduk kat bar tu, orang tu boleh je serve-serve. Oh my god, takutlah kita dengar macam ni, kita takut. Takut soalan kita kau, takut komen-komen netizen tu. Kita takut, dua-dua kita takut. Kebetulan saya memang wanita bertudung nyanyi kat situ, memang dipandang hina. Dan ada juga kelab yang suruh saya buka tudung. Perempuan bertudung tak boleh perform. Kalau you nak masuk sini, you tak boleh pakai tudung. Macam-macam yang Aina alami, tetapi tanggapan netizen, jangan macam ni lah cakap. Put yourself in a situation kalau kita tak ada choice untuk cari duit. Jangan pandang benda tu hina ataupun haram just because Aina berada di tempat yang tak berapa sesuai dengan penampilan Aina. Apabila Aina sudah berada di tahap inilah sekarang, dah ramai orang kenal, okay? Bukanlah macam dulu lagi. Jikalah ada tawaran untuk Aina perform di klub-klub yang sebegitu selepas ini, adakah Aina akan balik kepada situ? Yes, saya akan datang balik. Asalkan we can keep the music alive. Lifestyle gig ni walaupun dipandang hina, tetapi Aina boleh katakan audience dekat dalam tempat macam tu is very supportive. Bukan kata kat luar tak supportive, tapi pengalaman yang Aina belajar dulu, di situlah permulaan Aina Abdul. Dan kalau diberi undangan, Aina akan dah pergi balik. Kita masyarakat ni ada terbahagi kepada beberapa pandangan serta golongan lah kan. Ada sesetengah yang macam very open minded, macam tak kisahlah Aina nak nyanyi kat mana, itu punca rezeki dia. Tapi ada lagi satu golongan yang mungkin akan beranggapan macam, kenapa nak jejak lagi kaki kat situ? Itu jual kot. Kenapa kau ngawak tau? Banyak lagi tempat boleh perform. Apa hal tak balik kat sana balik? Mungkin. Saya macam nak cakap, first of all, saya takut dengan korang. Saya tanya je. Okay. Kalau Aina terima kecaman macam tu, saya faham anda semua risau pasal Aina. Tapi Aina just nak cakap dengan korang, Aina okey macam ni. Adakah sebenarnya Aina ni macam sengaja memancing kata-kata netizen di luar sana yang sedang laparkan kontroversi dengan memaparkan aksi-aksi yang sebegitu? Yang macam membuatkan macam, okey awak post sikit macam tu, okeylah kita tunggu apa netizen cakap. Lepas tu nanti diorang akan tengok video klip kita. Adakah macam tu sebenarnya Aina? Kita tak terfikir sampai tu. Wah, any publicity is a good publicity bagi saya. Apa yang saya post tu, saya hanya nak share je apa yang saya pernah buat dulu. Kalau korang nak faham dan cerita perjalanan yang Aina cuba ceritakan, tengok music video Aina Sepi, tengok sampai habis. Kalau tengok separuh memang takkan faham. Nampak? Promo lah tu. Bijak tak dia? Dia bijak wah. Nak cakap dengan korang, terutamanya iNation, you guys are the reason kenapa Aina masih ada dekat sini. Dan kepada kat luar sana yang belum mengenali Aina, kena kenal Aina, hati budi Aina dulu, baru awak tahu saya orang macam mana. Sebenarnya saya ni chill.